A flow we move the floor. Mana mana lia, apa yang nak aku? Bagaimana tu kuya? Jangan sebab banyak miliar. Quero te boa nem boa nem. Dá mais algum chu? O chu não mora lá. Aku cuba wahala zaman aku, kau cuka pre. Aman ini nak binti, binti nanti kau mak ya, ha? Oh.